Bapak. Ayo Nina. Bapak. Bapak edit ke edit kah? Bapak. Edit ke lah. Bapak. Edit kan ke? Very good, ha? Very good, Bapak. Bapak. Darda. Inno sweet. Kira kali ini ya. Kaya berapa tadi ya? Ani ini dia kan, ha? Ada si kuter berapa sih? Ba. Ba. Ha. Ba. Hato kan tar. Yang mau dia. Ni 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 ba. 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 Si kuter tal kah? Sutur ya. Ya rasa kan. Ba. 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 Ini. Bah, papa, bah. Bah, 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 bah. Bara. Habis kah? Bah. Hati tak nanti ke building ke? Hah? Bara. Hah? Hei. Bara. Ayah, bah. Ayah. Hati. Habis kah? Bah. Bah. Ta. Apa kata kayak kayak bang bang ta. Ah, ini ikan ikan apa ni? Ini ikan apa berikan ni kira? Apa? Ayah apa? Ini kan? Asyik bukan dia pun. Mana ni dah? Ayah apa? Eh, si si banyak barang kali je. Ba, baik. Pada. Pada bara. Kuda, kuda, mau kuda. Tada, tada, tada. Kuda leh. Kuda, kuda, kuda. Ba. Aku leh isi isi kau yang kah ini kan. Ta, ayo, ta. Kata tak. Inter, inter, inter. Inter, inter, inter. Bahang ini, inter, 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 inter. Angin gaya beri utara. Inter, inter. Ini dah. Ila dila. Hai, hai mula. Bye. Tada mula, tada, tada mula. Tada, tada, tada. Tada. Si, si, si. Bye, akal. Bye, akal. Bye, akal. Bye. Ia nanti ni ma. Ini bahasa ni artal ni. Kau nak kau. Ini bahasa ni artal ni. Hah. Dila dila. Si, si, si. Si, ikut ni ya. Cepat leh muntah dulu. Tak kiau na. Hatre itu nala ini kau. Papa. Ile le? Adakta. Adakta. Ayah pa, ayah pa terus itu sokol. Ayah. Ba, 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 ba. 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 Ile surin magme. Papa, abista le? Abista. Abista. Abista, pigoda. Abista. Tata ile tata. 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 Ali. Kalau kita jual itu, tata, dance, dance. Anda tirsan ni na. Papa tale le, tale, tale, tale. Ah, apa yang la? Kiwi le ta? Kiwi, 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 kiwi le papa? Abis. Kiwi le ta? Kiwi le, kiwi le, kiwi, kiwi. Tengok sound cila. Sudah. Beko, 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 beko. Cini bek ke lete, bek ko. Ba, makari. Kari bek na, ba na. Ba. Ba. Ba, Mia. Ba, Mia. Pota na walil. Kila afan. Etetetetetetetet. Ba. Ha. Ta. Polisi, polisi. Ya, tu pula. Ti nama ti itu mana? Polgi. Ha, polgi nasi. Wah, susu. Ni madi berat ke? Ba. Ba ra. Ah. Iya pa. Tak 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 tak. Iya. Eh, kau ini gak ada apa? Ini ada lagi. Ini mut. Hmm. Hmm. Kili tu, kili tu. Baik ya, bera. Ta. Hahaha.
ಆಯ್ತು ಬಿಡ ಅರ್ಧ ಎಷ್ಟ ಹತ್ತು ಇಂಚ ಆಯ್ತು ನಿಲ್ಸಿದ್ಯಾ ಇಲ್ಲಪ್ಪ ಹೋಗ್ತದೆ ಒಂದ್ಕಡೆ ಬೈಕಂಬ ಯಾರದ ಹತ್ತೋಕಂತ ಹೇಗ ಹತ್ತಿಸ್ತೀನಿ ಹೆಂಗ ಮರ ಹತ್ತ ಅಪ್ಪ ಮರ ಮಾಡಿಟ್ಟೆ ಹಿಂದ್ಗಡೆ ಹತ್ತದೆ ಹತ್ತ ಹತ್ತದ ಸಾಕು ಮುಟ್ಸೋಡ ಸಾಕ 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 ಹಾಂ ಸಾಕ ಮುಗಿಯಿತು ಸಾಕ್ತ ಸಾಕು ಹತ್ತಿರ ಇದೆಲ್ಲ ಮಗ ಇದೆಲ್ಲ ತುಕ್ಕಿ ಹಿಡ್ದಿದೆ ಬೇಡ ಬಿಡ ಬೇಡ ಬಿಡ ಐ ಬೇಡ ಬಿಡ ಸಾಕು ಬಾ ಸಾಕು ಬಿಡ ಸಾಕು ಈ ಕಂಬ ಅಂದ್ರೆ ಭಾಳ ಇಷ್ಟ ಕಂಬ ಅಂದ್ರೆ ಭಾಳ ಇಷ್ಟ